Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pada tugasan kali ini, kumpulan kami akan membentangkan mengenai isu kesantunan bahasa dan langkah menanganinya Kumpulan saya terdiri daripada saya sendiri, Hajar Fatni binti Muhammad Rudaini Seterusnya saudari Ainur Iman binti Muhammad Nazri Seterusnya Nik Nur Alia Nabilah binti Abu Hassan Dan seterusnya Muhammad Nazir Haikal bin Muhammad Nasir Isu yang pertama ialah Isu penggunaan kata-kata kesat dalam kalangan remaja. Penggunaan kata-kata kesat dalam kalangan remaja merupakan satu isu yang berkait rapat dengan kesantunan berbahasa. Hal ini kerana berbahasa yang bahasa yang digunakan mencerminkan tahap adab dan penggu, dan penghormatan seseorang dalam berkomunikasi. Iaitu kesantunan berbahasa terutamanya dalam budaya masyarakat Malaysia menekankan penggunaan bahasa yang sopan, beradab dan menghormati perasaan pihak lain. Walau bagaimanapun, remaja yang menggunakan kata-kata kesat seringkali melangkah prinsip ini sama ada dalam percakapan seharian bersama rakan sebaya maupun melalui medium digital seperti media sosial seperti TikTok, Instagram, Telegram dan pelbagai lagi. Penggunaan bahasa yang kasar ini bukan sahaja boleh menjejaskan hubungan sosial tetapi juga mencerminkan kelunturan nilai budaya dan adab yang sepatutnya menjadi perpaduan, menjadi panduan dalam interaksi harian. Selain itu, kealpaan dalam menegakkan kesatuan berbahasa seringkali bermula daripada kurangnya pendedahan terhadap nilai hormat menghormati dalam komunikasi seterusnya ibu bapa dan pendidik memainkan peranan penting untuk memupuk kesedaran tentang kepentingan bahasa yang sopan bukan sahaja alat sebagai alat komunikasi tetapi juga sebagai cermin identiti dan nilai peribadi. Seterusnya, remaja yang memahami nilai kesantunan berbahasa akan lebih menghargai hubungan interpersonal, menyelesaikan konflik secara matang dan membentuk persepsi positif terhadap diri mereka di mata masyarakat. Justeru, usaha untuk mengatasi penggunaan kata-kata kesat perlu menumpukan kepada pendidikan nilai kesantunan ini sejak awal supaya remaja dapat membentuk identiti yang lebih beradab dan bermoral. Baiklah, apakah langkah untuk mengatasi isu yang pertama yang telah dibincangkan sebentar sahaja tadi? Langkah yang pertama adalah langkah bagi pihak ibu bapa iaitu ibu bapa perlu memulakan usaha mengatasi isu penggunaan kata-kata kesat dengan menjadi contoh teladan yang baik dalam komunikasi seharian. Penggunaan bahasa yang sopan dan penuh kesantunan oleh ibu bapa akan memberikan kesan langsung kepada anak-anak kerana mereka cenderung meniru tingkah laku orang dewasa di sekitar mereka. Selain itu, ibu bapa boleh mengadakan perbincangan bincangan tentang pentingnya komunikasi yang beradab dan memberikan penjelasan mengenai akibat buruk bahasa kasar seperti menyakiti perasaan orang lain atau merosakkan hubungan. Uh, selain itu sikap proaktif seperti ini membantu membentuk asas moral dan adab yang kukuh uh, dalam diri anak-anak sejak usia muda. Selain itu uh, selain kita menjadi teladan ibu bapa, juga boleh menyediakan persekitaran persekitaran yang positif di rumah yang mendorong uh, yang mendorong penggunaan bahasa yang sopan. Contohnya mereka boleh menggunakan pendekatan kreatif seperti bermain permainan bahasa atau melibatkan anak-anak dalam aktiviti seni seperti menulis puisi dan cerita pendek yang menekankan nilai-nilai hormat dan kesopanan. Dengan cara ini, anak-anak bukan sahaja terhibur tetapi uh, juga dididik untuk menghargai keindahan bahasa serta belajar menggunakannya dengan cara yang positif. Dalam masa yang sama, ibu bapa harus memantau aktiviti anak-anak di media sosial dan mendidik mereka tentang pentingnya komunikasi yang berhemah di ruang maya yang seringkali menjadi platform berlakunya penyebaran bahasa yang kasar. Seterusnya, langkah tambahan yang boleh diambil ialah mendorong penyertaan anak-anak dalam program luar yang memupuk kesantunan berbahasa seperti kem motivasi, seminar atau aktiviti kemasyarakatan. Aktiviti sebegini membolehkan remaja berinteraksi dengan pelbagai golongan dalam suasana yang penuh hormat dan positif. Mereka akan belajar bahawa penggunaan bahasa yang sopan dan beradab bukan sahaja membina hubungan sosial yang lebih kukuh tetapi juga meningkatkan uh, persepsi masyarakat terhadap diri mereka. Akhir sekali, dengan sokongan dan bimbingan konsisten daripada ibu bapa, usaha ini dapat membantu membentuk generasi muda yang lebih beradab dan memelihara kesantunan dalam setiap aspek komunikasi. Isu yang kedua ialah Pelajar tidak menggunakan bahasa hormat terhadap guru atau orang dewasa. Dalam konteks pendidikan masa kini, semakin ramai guru yang melaporkan bahawa segelintir pelajar tidak lagi menampilkan kesopanan yang sewajarnya dalam pertuturan harian, khususnya ketika berkomunikasi dengan guru dan warga sekolah yang lebih dewasa. Misalnya ada pelajar yang menggunakan kata ganti diri seperti aku dan kau ketika bercakap dengan guru tanpa rasa segan atau hormat. Ada juga yang menjawab soalan dengan nada yang sinis atau kasar tidak mengikut adab sebagai seorang pelajar. Lebih membimbangkan sesetengah pelajar menganggap perkara ini biasa kerana ia juga berlaku dalam perbualan sesama rakan mereka. Mereka mungkin tidak menyedari bahawa bahasa yang digunakan itu menyinggung, perbu menyinggung perasaan atau mewujudkan suasana yang kurang hormat, yang kurang harmoni di dalam bilik darjah. Keadaan ini mencerminkan satu kemerosotan dalam nilai kesantunan berbahasa yang sepatutnya menjadi teras dalam hubungan pelajar dan guru. Jika tidak ditangani segera, ia boleh menjejaskan hubungan baik antara pelajar dan pendidik serta menurunkan tahap rasa hormat uh, terhadap institut pendidikan itu sendiri. Seterusnya, pihak yang saya pilih untuk menganangi isu ini ialah pihak guru. Berikut merupakan cadangan strategi guru dalam menangani isu tersebut. Yang pertama, integrasi nilai kesantunan dalam PDP. Guru boleh memainkan peranan yang penting dalam membentuk kesedaran pelajar terhadap kesantunan berbahasa dengan menginteraksikan nilai-nilai murni ke dalam sesi PDP. Antara pendekatan yang boleh digunakan termasuklah aktiviti lakonan, mainan peranan, perbincangan kelas dan penulisan karangan yang bertemakan adab berbahasa. Melalui aktiviti ini pelajar bukan sahaja dapat pendedahan secara langsung tentang perbezaan antara pertuturan bahasa sopan dan kasar tetapi mereka juga dapat memahami konteks sebenar penggunaan bahasa dalam pelbagai situasi. Yang kedua ialah teguran secara hikmah dan konsisten. Uh, guru juga perlu sentiasa bersedia untuk menegur pelajar yang menunjukkan sikap kurang sopan dengan cara yang berhemah tetapi tegas. Teguran ini harus dilakukan secara konsisten supaya pelajar memahami bahawa penggunaan bahasa yang kasar tidak boleh diterima dalam persekitaran sekolah. Dalam proses teguran ini juga boleh menjelaskan bahawa aa, terdapat kesan negatif daripada penggunaan bahasa yang tidak sesuai contohnya hubungan akan jadi renggang menyinggung perasaan orang lain atau mencetuskan konflik tidak langsung guru juga dapat mendidik pelajar untuk memohon maaf sekiranya mereka telah menyinggung perasaan guru dan rakan Yang ketiga pula membina hubungan mesra dan terbuka. Hubungan guru dan pelajar yang mesra dan terbuka juga menjadi satu kunci penting dalam memperbaiki kesantunan berbahasa. Apabila pelajar merasa selesa dan dihargai, mereka akan lebih mudah untuk menerima teguran serta bimbingan daripada guru. Guru juga boleh mewujudkan suasana bilik darjah yang positif. Aa, dan menyokong komunikasi dua hala dalam masa yang sama guru juga akan lebih mudah untuk mengenal pasti punca sebenar kenapa pelajar bertutur secara kasar dan yang terakhir ialah sokongan sekolah melalui program dan modul pendidikan Pihak sekolah perlu menyokong usaha guru dengan menyediakan program atau modul khas yang berkaitan dengan adab komunikasi dan kesantunan berbahasa. Modul ini boleh dimasukkan dalam mata pelajaran seperti bahasa Melayu, pendidikan moral dan pendidikan Islam. Selain itu, kempen kesedaran seperti bahasa melambangkan bangsa atau adab tonggak ilmu boleh dijalankan secara berkala untuk menanam kesedaran kepada semua warga sekolah Usaha bersepadu ini bukan sahaja dapat mempengkukuhkan budaya sopan santun dalam kalangan pelajar, malah ia juga dapat mewujudkan persekitaran pembelajaran yang harmoni dan saling menghormati. Seterusnya, kita pergi kepada isu yang ketiga iaitu penggunaan bahasa rojak dan selanga secara berlebihan. Satu isu yang semakin membimbangkan dalam kalangan pelajar masa kini ialah kecenderungan mereka dalam menggunakan bahasa rojak dan selanga secara berlebihan dalam pertuturan harian. Bahasa rojak merujuk kepada campuran bahasa Melayu dan Inggeris dalam satu ayat tanpa mematuhi struktur tata bahasa yang betul. Contohnya, ayat seperti, I rasa hari ini sangat penat sebab ada banyak kelas. Sering digunakan tanpa menyedari kesannya terhadap keupayaan bahasa. Manakala, selangor pula merupakan bentuk bahasa tidak formal yang sering disingkatkan atau dicipta berdasarkan tren semasa seperti I don't know, "law or loud loud au loud way do dan sebagainya jika amalan ini tidak dikawal Perkara ini boleh melemahkan penguasaan pelajar terhadap bahasa standard. Kesannya, pelajar mungkin mengalami kesukaran untuk menulis karangan dengan baik, bertutur secara lancar dalam situasi rasmi seperti temuduga kerja, pembentangan akademik atau perbincangan profesional. Selain itu, imej pelajar sebagai individu berpendidikan juga boleh tercala apabila terlalu selesa menggunakan bahasa tidak formal dalam setiap situasi tanpa mengambil kira kesesuaian konteks. Ini adalah beberapa cadangan strategi bagi isu yang ketiga yang saya bincangkan sebentar tadi. Pelajar itu sendiri perlu memainkan peranan aktif dalam memperbaiki cara bertutur mereka dan menulis mereka. Langkah pertama ialah meningkatkan kesedaran tentang kepentingan penggunaan bahasa standard, terutamanya dalam urusan rasmi dan akademik. Pelajar disarankan untuk mula membiasakan diri bertutur dalam bahasa baku sekurang-kurangnya dalam situasi formal atau sewaktu menjalankan tugasan berkaitan kumpulan. Ini dapat membantu mereka membina keyakinan dan kefasihan dalam menggunakan bahasa yang betul. Yang kedua, pelajar digalakkan untuk membaca bahan bacaan yang bermutu seperti akhbar, jurnal ilmiah dan buku-buku akademik. Pendedahan kepada struktur ayat yang betul dan kosakata yang luas mampu meningkatkan keupayaan mereka dalam menyusun hujah dan menyampaikan pendapat dengan teratur. Pelajar juga boleh menonton dokumentari ceramah ilmiah atau temubual profesional sebagai alternatif untuk memperbaiki penguasaan bahasa standard mereka secara tidak langsung. Cadangan yang terakhir bagi isu yang ketiga, mereka boleh mengawal penggunaan media sosial dengan bijak. Pelajar perlu tahu membezakan antara suasana santai dan suasana rasmi. Meskipun penggunaan selanga dan bahasa rojak lebih diterima dalam perbualan santai di media sosial, mereka tetap perlu mempunyai keupayaan untuk menyesuaikan bahasa yang digunakan berdasarkan konteks. Satu pendekatan yang berkesan ialah dengan mengguna, menetapkan garis panduan kendiri. Sebagai contoh, menetapkan untuk menggunakan bahasa Melayu kayu baku apabila berinteraksi dengan pensyarah ataupun menulis hantaran ilmiah di platform digital. Kesimpulannya, pelajar perlu memahami bahawa bahasa mencerminkan peribadi, keupayaan mereka bahas, menggunakan bahasa yang betul dalam konteks yang sesuai bukan sahaja mencerminkan intelektual seseorang tetapi juga menunjukkan tahap profesionalisme dan kesediaan mereka dalam bersaing dalam dunia yang sebenar. Baiklah, isu yang terakhir adalah iaitu isu yang keempat adalah kurangnya kesedaran masyarakat terhadap kepentingan kesatuan berbahasa terhadap pihak yang bertanggungjawab iaitu masyarakat ataupun komuniti. Dalam masyarakat hari ini, masih terdapat ramai individu yang tidak menitik beratkan kesopanan dalam bertutur sama ada di tempat awam, semasa berurusan atau ketika meninggalkan komen di media sosial. Misalnya, terdapat individu yang menggunakan bahasa kasar terhadap pekerja perkhidmatan atau menulis komen berbau penghinaan secara terbuka tanpa rasa tanggungjawab. Hal ini menunjukkan bahawa kesedaran sivik mengenai adab dan kesantunan uh, masih belum mantap dalam kalangan masyarakat umum. Seterusnya, cadangan strategi terhadap tindakan oleh masyarakat. Cadangan yang pertama adalah peng melakukan penganjuran program kesedaran di peringkat komuniti iaitu komuniti setempat boleh menghancurkan ceramah, forum ataupun dialog santai yang menekankan kepentingan kesopanan dalam komunikasi harian. Program seperti Bicara Bahasa Indah ataupun Bengkel Komunikasi yang Sopan boleh dijadikan acara berkala yang melibatkan pelbagai lapisan masyarakat. Cadangan strategi yang kedua adalah kempen komunikasi berhemah di mana kempen ini dilancarkan uh, kempen seperti bahasa jiwa bangsa yang menekankan nilai kesatuan berbahasa di tempat awam, sekolah dan ruang cyber. Penggunaan slogan-slogan yang menarik dan mesej ringkas yang mudah difahami dan diingati masyarakat. Strategi yang ketiga adalah penggunaan media massa dan media sosial di mana masyarakat digalakkan menggunakan platform media sosial untuk berkongsi mesej positif dan contoh penggunaan bahasa yang baik. Pencipta kandungan, pempengaruh iaitu influencer dan komuniti dalam talian boleh memainkan peranan penting dalam menyebarkan nilai kesantunan melalui video, poster digital dan kempen kreatif dan cadangan seji yang terakhir adalah pendidikan tidak formal di rumah dan kawasan setempat di mana ahli keluarga harus menjadi contoh teladan dalam penggunaan bahasa yang sopan kepada anak-anak sejak kecil ketua komuniti surau ataupun persatuan penduduk boleh memperkenankan sesi bimbingan atau nasihat ringkas tentang kepentingan bertutur dengan adab sekian itu sahaja perbincangan daripada kumpulan kami tentang isu dan cadangan terbaik terhadap isu-isu yang kami pilih sekian terima kasih